Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ha, Kita jumpa lagi hari ini. Ingat tak lagi kalau hari tu korang belajar tentang terapi ketawa kan Sebenarnya hari tu terapi ketawa tu kita dah masuk unit yang baru Iaitu minda, minda sihat Unit 6, minda sihat Okey, apakah maksud dengan minda sihat? Minda sihat ni adalah pikiran kita lah Pemikiran kita yang sihat bila pemikiran kita sihat, bila minda kita sihat, kita dapat apa? Ha, kita dapatlah berfikir dengan baik. Kita dapat menyelesaikan sesuatu masalah. Jadi untuk unit ini, kita akan belajar semua tajuk yang berkaitan dengan minda sihat. Macam hari tu korang dah belajar terapi ketawa kan? Hari ni cikgu nak masuk tajuk yang baru tentang kemurungan. Dalam bahasa Inggeris kita panggil depression. Dah dengar kan? Kemurungan ni nampak macam biasa tapi sebenarnya tak siapa yang yang menghadapi rungan sebenarnya ini bukan satu penyakit yang yang biasa lah ni adalah satu gangguan gangguan emosi hmm. ataupun perasaan maksudnya dia punya emosi tak stabil dia punya perasaan tak stabil kadang-kadang dia sedih kadang-kadang dia marah bila seseorang tu dia mengalami gangguan emosi gangguan perasaan dia suka untuk untuk meneruskan hidup lah eh ataupun kalau nak senang faham mood nak buat kerja nak buat kerja sekolah nak datang sekolah semua dia tak ada mood sebab dia ada gangguan emosi jadi ada beberapa tanda seseorang yang murung aku nak korang dengar eh tanda ni betul-betul sebab mungkin ada di kalangan korang yang murung tapi kita tak tahu jadi kalau ada beberapa tanda ni dekat kawan-kawan, ah bagi tahulah. eh mungkin dia murung ke ataupun dia ada masalah. Pertama sekali adalah tidak cergas. Tengah mengajar kat depan, ah ada yang mengantuk kat, kat belakang tu, ah tak cergaslah tu. Tanda-tah dia, dia murung. Betul tak? Eh, tak tahulah eh murung ke ataupun kurang tidur ke, mengantuk ke. Yang kedua adalah dia suka menyendiri Contohnya apa? Contohnya bila pukul 10 kejap lagi kawan-kawan pergi rehat Dia tak pergi rehat Dia duduk di, di kelas seorang-seorang Tapi banyak sebab Mungkin okay, sebab dia tak bawa duit Ataupun ha, sebab dia betul-betul murung lah Sebab apa? Sebab dia tak nak jumpa pun dengan, dengan kawan Dia tak nak dia tak nak berbual-bual dengan kawan Dia nak bersendiri Adalah sedih yang sedih yang berterusan sedih yang berterusan ni adalah bila dia kerap menangis lah. dia mudah tersentuh sedih menangis ha. dan yang keempat adalah dia tak yakin tiada keyakinan diri dia berasa malu dengan orang dia malu nak berhadapan dengan orang dia tak yakin bila dengan orang ramai itu tanda-tanda dia. Jadi apakah punca-punca murung? Kenapa? Kenapa seseorang itu boleh murung? Itulah kita akan belajar hari ini. Untuk tajuk hari ini, cikgu nak semua keluarkan buku teks bahasa Melayu. Lihat muka surat 38. Okey, ada satu cerita lah sahabatku. Kejap lagi, cikgu nak kita baca sama-sama, okey? Okey baiklah kalau kamu semua dah bersedia ha, uh, Sila rujuk buku teks muka surat 38 dan 39 Okey aktiviti yang pertama Cikgu akan bacakan ha, uh, kan, Kalau kamu boleh ikut kami ikutlah lah Tapi ha, uh, cikgu hanya baca Cikgu hanya baca perenggan yang yang pertama Kemudian cikgu nak ha, uh, Kamu semua baca Masing-masing baca dari perenggan pertama sampai habis dan cuba fahamkan apakah situasi yang berlaku dan apakah isi atau maklumat yang dapat kamu lihat di dalam teks yang akan kita baca sama-sama Baiklah, jika kamu semua sudah bersedia ok, jom kita tengok sama-sama ok, tajuknya adalah cerilah Sahabatku Dayang, murid dari Sarawak. Dia mengikuti keluarganya berpindah ke Melaka. Dayang bersekolah di SK Seri Makmur. Dayang di kelas yang sama dengan Farisha, Shufing dan Rubini. Okey, untuk perenggan yang seterusnya, cikgu nak aa, baca masing-masing. Kemudian fahamkan. Okay. Baiklah ha, Jika kamu faham apakah cerita yang sedang kita lihat ha, Yang kita baca ni Cerita dia berkisarkan tentang seorang pelajar baharu yang ha, Yang berpindah ke Ke Melaka Sekolah baharu Okay Dayang ha, Dayang dari Dayang dari Sarawak Apa yang menyebabkan dia ada kemurungan Dia ada kemurungan kerana Okay Dayang berasa sunyi jika sekolah lama di tempat yang biasa yang mm, tempat asal dia aa, tempat yang asal percakapan asal budaya yang asal cara penggaulan yang yang asal akan membuatkan aa, yang berasa selesa tetapi bila berpindah di tempat yang baru iaitu di negeri yang baru Melaka aa, Dayang dari Sarawak dia berpindah ke Melaka dan bersekolah di SK Seri Makmur jadi Dayang ni berasa sunyi ha, Dia tak ada rakan Dia Dialek percakapan berbeza Dia tak biasa bercakap dengan kawan, Cara percakapan berbeza Jadi di situ Dayang berasa ha, Terasing okay. Jika kamu dapat lihat Dayang kesu Kesunyian Ataupun dia lebih suka menyen Menyendiri eh, Dan berasingkan diri dia Daripada Bergaul dengan rakan-rakan Yang -rakan. lain jadi siapa yang dapat lihat keadaan tu? Ah ha, Farisha. Farisha ni kawan dia. Farisha sering nampak uh, Dayang ni menyendiri uh, menyendirilah, ah uh, termenung. Dan satu hari hmm, um, Farisha menegur Dayang. Dia bertanya kepada Dayang, "Kenapa awak suka bersendirian ni?" Uh, jadi dari perbualannya itu, Farisha membawa Dayang berjumpa dengan Ha, uh, jumpa dengan siapa? cikgu Julia ok jadi setelah berjumpa dengan cikgu Julia cikgu Julia menyatakan bahawa Dayang kesunyian sebab apa? sebab dia tak ada kawan dia tak ada sahabat dia tak ada orang untuk bercakap dengan dia ok jadi mereka risau jadi dekat situ wujudnya satu emosi yang dipanggil kemur, kemurungan kemurungan ni cikgu cakap kemurungan ni sangat sangat bahaya banyak sebab akibat kemurungan Okey, baiklah. Kalau kamu semua boleh tengok, apakah tanda-tanda kemurungan? Awal tadi Cik Roh cakap, antaranya tidak cergas, sedih yang berterusan, menyendiri, tidak keyakinan, hilang selera makan, sedih yang berpanjangan, gangguan tidur dan banyak lagi. Okey, awak semua boleh baca lah. Kenali tanda-tanda kemurungan. Jika tanda-tanda ini ada pada diri anda, segera segeralah berjumpa dengan dengan pakar untuk mengenal pasti lebih tepat tentang kemurungan yang anda alami. Ok baik sekarang aa, kita lihat Cara untuk mengatasi kemurungan Ok ada 5 cara kat situ Sebenarnya ada banyak cara Tapi hari ni cikgu nak beritahu 5 sahaja Ok yang pertama aa, Bercakap dengan seseorang yang anda percayai Contohnya kalau aa, Awak semua ada masalah aa, Cuba cari kawan yang baik Ataupun kawan yang rapat dengan kita aa, Cerita dengan dia Apa sebenarnya masalah kita apa sebenarnya yang berlaku dan sebagainya. Okey, yang kedua, dapatkan bantuan profesional mulakan dengan anggota aa, berdekatan dengan anda. Ha, dapatkan bantuan profesional ini apa? Aa, contohnya berjumpa dengan aa, dengan orang yang lebih profesional lah iaitu guru kaunseling. Okey, yang ketiga adalah teruskan dengan aktiviti yang anda suka lakukan semasa sihat ha, ataupun kat sini ha, buatlah hobi pada masa lapang. Apa, contohnya naik basikal ikan, ke jogging, bersenam, okay, dan sebagainya. Okey, yang seterusnya adalah elakkan pengambilan alkohol atau dadah. Okey, ini adalah sama sekali di dilarang. Faham tak? Okay, dan akhir sekali adalah amalkan cara hidup sihat. Banyak cara untuk amalkan gaya hidup sihat. Antaranya ialah jaga pemakanan dan bersenam. Baiklah, ha, dalam kuteks ah ha, yang korang tengok tu, kat bawah dia ada ada peta alir. Okey, jadi kerja dia, ah ha, cikgu nak korang lengkapkan peta alir berdasarkan cerita cerita dayang tadi. Okey, tapi macam mana nak lengkapkan? Untuk lengkapkan peta alir ni, cikgu nak ah ha, korang isi isi-isi yang penting je. Okey, contohnya macam tadi. Macam yang dia bagi contoh ni adalah Dayang yang baru berpindah dari Sarawak. Okey, kemudian apa jadi? Aa, kemudian apa jadi? Apa jadi? Apa jadi? Okey. cuba berfikir, cari jawapan dalam cerita tadi. Cikgu tunggu beberapa minit. Aa, kemudian pijak lagi cikgu akan bagi bagi jawapan. Okey, dah jumpa ke belum? Ha, ini jawapan dia. Okey, jom kita bincang bersama. Sama. Okey, untuk yang pertama tadi cerita dia tadi Dayang baru berpindah dari Sarawak. Okey, kemudian Dayang tidak dapat menyesuaikan diri dengan dengan budaya yang baru. Dan yang seterusnya, Farisha bersim, pati dan ingin membantu Dayang. Yalah, sebab dia tengok dan ha, dia tengok Dayang ni suka menyendiri selalu nampak sedih jadi Farisha ni pun bersimpati okey kemudian Farisha berjumpa dengan guru kaunseling di sekolah eh, dan mencari maklumat yang yang berkaitan okey kalau sekolah kita ha siapa nama guru kaunseling sekolah kita kenal tak okey isi yang seterusnya adalah Farisha dan rakan-rakan membantu Dayang, okey dan akhir sekali dayang pun sembuh lah. Ha, dia pun dah sihat, dia pun kembali ceria. Okey baiklah, ha, kita dah berbincang tentang cerita dayang tadi. Okey sekarang tugasan untuk hari ini, Cikgu Cikguna, ha, kamu semua guna buku buku penulisan. Okey jangan lupa tulis hari dan tarikh apa yang korang kena buat adalah berdasarkan video yang telah uh, korang semua tonton ni lah uh, salin peta alir yang telah dilengkapkan dan buat rumusan berdasarkan peta alir ok ini cikgu nak korang buat rumusan ataupun ringkasan je ha, uh, tak perlu panjang-panjang pendek-pendek uh, je ini bukan bukan karangan ok contohnya apa dayang baru pindah dari Sarawak Bagaimanapun ha, Sambung Okay faham kan Itu sahajalah untuk hari ini